Ini pula mengenai Linda On yang mengesahkan dia bakal mengakhiri zaman solonya pada 27 Disember ini. Menurut laporan portal M-Star, penyampai radio ini bakal mengikat perkahwinan dengan lelaki yang dirahsiakan identitinya. Linda atau nama sebenarnya Rose Linda On memaklumkan majlis perkahwinan itu akan diadakan secara tertutup dan hanya dihadiri oleh ahli keluarga terdekat kedua-dua belah pihak sahaja. Majlis resepsinya pula akan diadakan di Kuala Lumpur. Bekas penyampai radio Era dikatakan bakal mengadakan upacara akad nikah di kampung halamannya di Johor Bahru. Pasangan itu juga dilaporkan sudah mendaftarkan perkahwinan mereka di Pejabat Agama Islam daerah itu. Sebelum ini, Linda On pernah dikaitkan menjalinkan hubungan cinta bersama Farin Ahmad.